tengok apa yang ada dalam kotak ni. Cantik kotak dia. Nampak tu apa tu? Ting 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 ting. Ultraboost 19. Kalau apa saya beli. Special lah kotak dia. Cedia. Wow. Merahnya. Okay, jom try. Selesa guys. Baiklah. Ini saya ini. Okay, itu saja unboxing kasut Ultraboost 19. Dapat offer daripada Adidas. Kalau nak beli yang baru, harga dekat 800. So kita beli masa offer, dapatlah harga 200.5. Kan murah. Okay guys, check out Adidas website kalau nak cari offer-offer yang murah. Banyak dia dapat murah tu. Bye.